Assalamualaikum salam malaysia madani anda bersama saya Muhammad Diha Sahlan dalam berita pagi Sabah edisi Isnin 13 Mac 2023 1,531 premis perniagaan telah mendaftar dalam laksana inisiatif Menu Rahma di seluruh negara. Di Sabah, 105 premis makanan menyertai program itu termasuk sebuah hotel di Sandakan yang menjadi hotel pertama di negara ini menawarkan pakej penginapan dengan harga Rahma sepanjang Ramadan akan datang. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN, Datu Seri Salahuddin Ayub menyeru lebih ramai lagi pemain industri, khususnya restoran, makanan dan peruncitan Sabah menyokong kerajaan menjayakan aspirasi meringankan kos sara hidup rakyat. Menu Rahma ialah inisiatif terbaharu kerajaan mengurangkan kos sara hidup rakyat, terutama golongan yang memerlukan untuk mendapatkan makanan bermasak yang seimbang pada harga RM5 ke bawah. Apa yang kita dapati adalah dia menjadi crowd puller dan menjadi attraction uh, orang yang datang uh, begitu ramai dan mereka boleh menambah lagi pendapatan bila ramai yang uh, datang ke kedai atau gerai itu dengan membeli menu Rahma ini. Beliau ditemui pemberita selepas melancarkan menu Rahma di restoran BTC Bistro di Inanam, Kota Kinabalu. Sementara itu Salahuddin berkata menjelang Ramadan, pegawai-pegawai penguat kuasa KPDN akan ditugaskan di lokasi-lokasi strategik seperti di pasar awam, pasar tani dan pusat beli-belah barangan keperluan perayaan. KPDN turut melantik 170 peruncit daerah terpilih dan 89 pemborong daerah terpilih di seluruh Sabah bagi tujuan pemantauan kedudukan bekalan barangan keperluan asas di negeri ini. Kedudukan bekalan barang keperluan asas berdasarkan peruncit dan pemborong yang dilantik di setiap daerah di negeri ini akan menjadi penanda aras bagi bekalan barang keperluan asas di daerah-daerah berkenaan. Usahawan kecil dan sederhana IKS di negeri ini disaran merebut peluang meningkatkan kualiti produk termasuk kaedah pembungkusan yang menarik. Ini kerana aspek pembungkusan memainkan peranan penting terhadap strategi pemasaran sekaligus meletakkan indikator penting mempengaruhi jualan produk berkenaan. Ketua Menteri Datu Seri Panglima Haji Jinor berkata, usahawan IKS seharusnya perlu merebut peluang bantuan dan kemudahan yang disediakan kerajaan negeri maupun persekutuan. Ini termasuklah peruntukan khas tambahan dalam belanjawan 2023 sebanyak 600 juta ringgit untuk komuniti peniaga kecil di Sabah dan Sarawak adalah inisiatif baik perlu diambil peluang oleh peniaga serta usahawan dalam meningkatkan perniagaan mereka. Beliau berucap melancarkan syarikat pembungkusan QPEC Sabah di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC Kota Kinabalu. Tambahnya, kerajaan negeri juga sentiasa menyokong terhadap sebarang usaha pembaharuan melibatkan perniagaan sama ada individu maupun syarikat demi merancangkan pembangunan ekonomi setempat. Hospital swasta perlu dibina, disandakan bagi menampung keperluan pesakit khasnya yang memerlukan rujukan doktor pakar. Ia sekaligus menjadi platform untuk menarik pelabur asing ke negeri ini bagi merancangkan lagi pertumbuhan ekonomi negara. Menurut Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat, Datuk James Ratib, pembinaan hospital berkenaan juga berupaya menambah kemudahan kesihatan di daerah ini. Perkara yang paling utama yang kita beri highlight dan penekanan di sini yaitu pembinaan hospital swasta. Nah, di sini, Karena di Tawau sudah ada dua, di Kota Kinabalu memang banyak, tetapi di Sandakan ini tidak ada hospital swasta. Jadi saya minta mana-mana pelabur daripada luar yang berminat untuk melabur membina hospital swasta di Sandakan. Beliau ditemui media selepas melawat Hospital Duchess of Kent, HDOK, Sandakan. Terdahulu dalam lawatan ini, Datuk James memaklumkan terdapat keperluan untuk membina hospital ini bagi menampung kapasiti pesakit selain bangunan sedia ada juga yang perlu diselenggara demi keselamatan pesakit dan warga kerja HDOK. Sebuah masjid baharu yang lebih selesa akan dibina di kampung Batandong Kadong Bofa terbagi menggantikan masjid sedia ada yang telah usang. Masjid yang dianggarkan bernilai rm ringgit itu akan dibina di sebuah tapak baharu yang diwakafkan salah sebuah keluarga penduduk kampung tersebut. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Dato' Ruslan Muhara memaklumkan setakat ini sejumlah 200,000 ringgit telah dikumpul untuk pembinaan masjid berkenaan yang disumbangkan badan bukan kerajaan NGO Yayasan Cerdik dan pejabat ADUN Lumadan. Masjid yang ada uh, sudah pun uh, berusia terlalu usang uh, perlu kita uh, membangunkan sebuah masjid yang baharu. Satu daripadanya uh, masjid yang ada mempunyai kapasiti yang sangat terhad, tidak begitu selamat untuk jangka masa yang panjang. Datu Ruslan yang juga adun ngemadan ditemui RTM dalam majlis pecatana Masjid Baru Kampung Batandok Gadong di Bofot. Sementara itu, jurucakap Yayasan Cerdik, Datu Ayub Khan memberitahu, sejak diwujudkan 20 tahun lepas, Yayasan yang berpusat di Ibu Negara itu komited dalam melaksanakan program tanggungjawab sosial korporatnya Sebetulnya peruntukan ini sudah ada enam bulan lepas. Syiasan ini memang aktif membina buat-buat kebajikan, membina masjid, madrasah dan membantu apa golongan-golongan yang memerlukan. Rasa amat bersyukur kerana penentian selama 47 tahun. Dengan adanya pemilihan baharu ini, insya Allah aktiviti-aktiviti aktiviti keagamaan mengimar akan kami teruskan seperti biasa seperti mana yang biasa kami lakukan di masjid ya. lama ini. Umat Islam di negeri ini khususnya di Tawau perlu menyokong apa jua program keagamaan di masjid dan surau sebagai tanda sokongan dan tanggungjawab mereka memelihara kesucian Islam. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datuk Nizam Abu Bakar Titingan berkata ini termasuk mengimarahkan masjid dan surau dengan pelbagai aktiviti sepanjang bulan Ramadhan. InsyaAllah dalam tempoh lebih kurang 11 hari kita akan uh, menuju untuk menyambut bulan Ramadan Al-Mubarak. Jadi sudah pasti program Misum ini dengan aktiviti-aktiviti yang dipenuhi dengan majlis-majlis ilmu, penerangan-penerangan berkaitan tentang agensi-agensi umat Islam seperti Baitumal, Pusat Zakat dan Tabung Haji akan memberi banyak manfaat kepada masyarakat Islam yang ada di perbandaran Tawau. Beliau ditemui pemberita dalam Forum Perdana Hal Ehwal Agama Islam di Masjid Raya Tawau. Forum ini antara pengisian dalam Karnival Ambang Ramadan di Tawau, Anjuran Persatuan Kemasyarakatan Melayu Tawau bersama Majlis Perbandaran Tawau, Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah Jahins dan Majlis Ugama Islam Sabah Muiz. Karnival bertujuan menyemarakkan dan mensyukuri kehadiran bulan Ramadan di samping mengeratkan ukuah sesama umat Islam di sekitar Tawau. Persatuan Maya Alumni Yayasan Sabah Maya disaran menyumbang idea kepada usaha pembangunan modal insan berkualiti. Antara langkah boleh dilaksana termasuklah menyediakan kelas pimpinan kepada pelajar sekolah bagi membantu mereka mencapai kecermelangan dalam bidang akademik. Tapi kita mempunyai buah fikiran, kemampuan, kita cara berfikir, pendekatan yang dan idea-idea yang boleh membantu uh, negeri Sabah. Dan kita harap ini masa kehadapan ini uh, ahli majlis setinggi ataupun ahli jutung kuasa biru-biru kalau ada bentuk uh, melaksanakan tanggungjawab ini untuk anak-anak uh, Sabah. Saranan itu disuarakan Adun Sindumin yang juga bekas pelajar Tajaan Yayasan Sabah Datuk Dr. Yusuf Yaakob ketika merasmikan Mesyuarat Agung Tahunan Maya kali ke-10 di Putatan. Dalam pada itu, Datuk Yusof menggalakkan Maya menjalin kerjasama dengan pelbagai persatuan lain dalam usaha menyemarakkan aktiviti kemasyarakatan seterusnya membantu golongan memerlukan. Ya, Jawatan Kuasa Pengadil Persatuan Bola Sepak Safa Tawau komited menyelaras pelbagai aktiviti dan kursus untuk melahirkan lebih ramai pengadil, ber pengadil berkaliber dan mampu bersaing hingga ke peringkat antarabangsa. Usaha berterusan pihak Safa Tawau itu secara tidak langsung meningkatkan kualiti perlawanan bola sepak negara. Menurut pembantu menteri kepada Ketua Menteri Datu Nizam Abu Bakar Titingan, untuk menjadi pengadil bola sepak memerlukan ilmu pengetahuan dan kredibiliti yang tinggi. Justru penyertaan aktif dalam kursus kejurulatihan adalah penting selain menjadikan pengadil berpengalaman yang diiktiraf antarabangsa sebagai contoh. Sesuatu pertandingan atau perlawanan bola sepak itu juga bergantung kepada kualiti pengadil yang mengadili perlawanan bola sepak itu. Jadi saya berharap agar kursus-kursus uh, umpama ini akan dapat sentiasa diadakan bagi melahirkan lebih banyak pengadil-pengadil uh, yang berkualiti. Setakat ini kita ada di Tawau kita ada 40 lebih pengadil yang berdaftar dan usaha itu kita akan teruskan dan kita akan membuat kursus-kursus asas bola sepak uh, dari masa ke semasa untuk melahirkan pengadil-pengadil yang lebih berkualiti. Target kita adalah kepada belia-belia yang berumur di bawah 35 tahun. Mereka berkata demikian ketika ditemui RTM dalam majlis perasmian penutupan kursus asas pengadil bola sepak di Kompleks Sukan Tawau. Seramai 23 peserta berumur 13 hingga 33 tahun mengikuti kursus tiga hari ini yang dianjurkan jawatan kuasa pengadil Safa Tawau. Kejohanan bola sepak wanita akan dimasukkan sebagai aktiviti kekal dalam kalender tahunan kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Pintasan. Ia bagi merancangkan penganjuran aktiviti sukan di kawasan tersebut selain menambah jumlah kejohanan sukan berkenaan di negeri ini. Adun Pintasan yang juga pembantu Menteri Belia dan Sukan Datuk Fairuz Rendan berkata, kecohanan seumpama juga mampu menarik penglibatan golongan wanita dalam sukan bola sepak sekaligus mencungkil bakat-bakat baharu sukan tersebut. Sekarang kita sudah mulakan daripada dua tahun lepas. Hari ini kita lihat beberapa pasukan ini memang sentiasa menjadi juara. Lah. Kan setiap kali ada perlawanan seperti ini, Insyaallah bakat-bakat yang uh, baik ini kita akan cuba bawa ke peringkat yang lebih atas lagi. Beliau ditemui RTM dalam kejohanan bola sepak wanita 9-11 tertutup anjuran Tongondu Tobilong bagi merebut piala adun N8 pintasan di Kota Blut. Lapan pasukan menyertai kejohanan ini dengan menyaksikan Bungilau Mix FC dinobatkan juara. Selain penjaga gol pasukan ini juga diumumkan sebagai penjaga gol terbaik. Sementara Naib Johan MTFC dengan pemainnya Victoria Desiree diumumkan penjaga berbanding terbanyak dengan empat gol. Manakala tempat ketiga IPS Girls FC dan keempat TMGR FC yang turut diumumkan sebagai pasukan terbaik. Baik saudara, paparan itu tadi mengakhiri berita pagi Sabah edisi Isnin 13 Mac 2023. Teruskan kesetiaan anda bersama RTM. Dengan itu saya Muhammad Dihiyah Sahlan. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.